terdapat 5 bidang fokus yang akan menjadi mekanisme perlindungan dalam mempromosikan hak-hak dan melindungi wanita, iaitu dalam aspek ekonomi, pendidikan, keselamatan, kesejahteraan dan kepimpinan bagi membangunkan potensi dan mendaya upayakan wanita sebagai ejen perubahan kepada masyarakat serta penyumbang kepada pembangunan ekonomi dan sosial. Oleh itu, kerjasama semua pihak dalam mengadakan program perbincangan meja bulat yang dibarisi oleh panel-panel bidang berkaitan dengan tujuan membantu dalam perbincangan, pengubalan dan pembangunan dasar baru ini diharapkan akan mencapai objektif dengan jayanya. Hal ini kerana pemetaan kerangka kerja input bagi penyertaan dasar wanita negara 2021 hingga 2025 ini mencerminkan kesungguhan kerajaan untuk meningkatkan lagi penyertaan wanita di dalam pembangunan secara berkesan, sistematik dan bermakna. Pada tahun hadapan, Kerajaan Negeri Johor melalui YPKDT iaitu Yayasan Pembangunan Keluarga Darul Takzim, kita akan semak semula dan buat kajian semula terhadap dasar wanita negeri Johor.